COVID sebagai penjuruk. Siap sebagai penjuruk. Waktu dimulai. Pasukan bersaf kumpul. Mulai. Teruskan. Terus. Selesai. Siap. Keras. Berada. Istirahat di tempat. Keras. Siap. Keras. Istirahat di tempat. Keras. Berada. Periksa kerapian. Mulai. Selesai. Siap. Keras. Hormat. Keras. Tegak. Keras. Hitung. Mulai. Satu. Dua. Tiga. Empat. Enam. Setengah lengan. Lancang kanan. Keras. Tegak. Keras. Lancang kiri. Tegak. Keras. Hadap kanan. Keras. Lancang depan. Keras. Tegak. Keras. Jalan di tempat. Keras. Berhenti. Keras. Hadap kiri. Keras. Balik kanan. Keras. Balik kanan. Keras. Empat langkah ke kanan. Jalan. Tiga langkah ke belakang. Jalan. Tiga langkah ke kiri. Jalan. Empat langkah ke depan. Jalan. Hadap kanan. Jalan. Langkah tegak maju. Jalan. Jalan ke tengah. Jalan. Berhenti. Jalan. Balik kanan. Jalan. Maju. Jalan. Berhenti. Keras. Lari maju. Jalan. Berhenti. Keras. Balik kanan maju. Jalan. Langkah perlahan. Jalan. Langkah biasa. Jalan. Belok kanan. Jalan. Tiap, tiap panjat. Dua kali. Belok kanan. Jalan. Belok kiri. Jalan. Langkah tegak. Jalan. Hormat kanan. Keras. Tegak. Keras. Langkah biasa. Jalan. Tiap. Panjat dua kali belok kiri. Jalan. Jadi pengen maju tu ya. Melintang kanan maju. Jalan.
Maju! Jalan! Balik! Kanan maju! Jalan! Haluan! Kanan maju! Jalan! Agar, bubar, jalan.